Rilem ngas mana nak tahu tahu. Ngas mana umur melasan mengu. Hai sih. Masar sih. Semana sih ngan bicar. Cikki. Eh. Oh sama ni. Ini ni. Kucar. Tertar. Aku cek cek sih. Eh. Atu ojek pernah hai ke ye? Gadai. Cepat hari mah ngas ngan. Merah tiada ni. Ngas ngan ni juga utan. No. Зира дага кылымта умуңарсы. Та риторны жар. Ма кетер дар. Лиже лиже. Дар дар лиже гоуда. Лиже лиже. Дар дар лиже. Ал хадар. Ага. Жи а ота жараб. А та лиже. Та на вина чысак урукна ушиже. Лиже лиже лиже. Генлай. Алингина блинги. На лори смали. Ну. Ayo ni lihat kalau jengker. Eh siapa lagi? Nathan jengkal. Gumir tanah. Naro jero mata kerja. Suka. Mak tu tan darin tak ke? Darin. Eh, oya apa aja lagi? Ngah tu. Jis ngah tata kerja. Bodoh. Jis kita mama lek. Jangan lihat nalar nasibur kisir dah. Ma, gol dah bani ke mata ke? Aku sebab, ngata. Oh, kalau salo, dibus, arden tu, dibus baru. Ah, alus gendar gini. Ada belum? Alu apa tam? Pada jutur lu orang malu itu. Saka alu tiki ulin kiri. Orang jin ada, ni lebur. Gak mata kim. No, kata utopi jauh, malah kata yang tersete. No. Oce, kau sekarang di salata. Oce, mula lagi orang ni kerja ni. Tajam ram citer tu tak ye. Jero, gizi ni gel rujuk. Gel gizi ya kan? Ya, kipas, gizi, hujan. Gizi nak gizi. Kanser mikro. Hei. Ada kanser ngalah pun cium ye siang lagi dah. Hei, kanser ras mana? Hei. Awak siapa pun? Baru aja lah ro. Ro, mama yang nakir. Alkali. Hei. Boleh baju. Bosol heran paru. Abar dar ni ro ngasa. Angin mana ada angin mana ni.